Saudara, seperti dijanjikan, saiz kabinet sudah dikecilkan. Tetapi ia bukan bermakna tetap kompetensi berkurang. Apatah lagi, kerajaan perpaduan ini dikemudi Datuk Seri Anwar Ibrahim, pemimpin berpengalaman mentadbir negara. Ketokohan Perdana Menteri ke-10 itu diperincikan wartawan Nur Zuhaira Muhammad Zamri. Pengumuman pelantikan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10 telah menamatkan kembelut pembentukan Kerajaan Persekutuan selepas pilihan raya umum ke-15. Yang pasti jatuh bangun selama 24 tahun pengerusi Pakatan Harapan itu sebelum dapat memimpin negara tercatat dalam sejarah. Meskipun perjalanan beliau dalam arena politik penuh liku, namun sokongan daripada keluarga dan pejuang reformis menjadi tulang belakang buat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar Ibrahim bukan satu nama asing dalam arena politik. Beliau cukup dikenali bukan saja dalam negara, malah pemimpin asing turut mengagumi kewibawaannya. Dunia mengakui kebijaksanaan Datuk Seri Anwar mentadbir negara, terutama dalam pengurusan kewangan. Bagaimanapun, kerjaya politik Datuk Seri Anwar tidak terlepas daripada ranjau dan cabaran. Tetapi semangat mempertahankan prinsip perjuangan tetap utuh, tidak pernah pudar. Lawan tetap lawan. Keutuhan keazaman beliau untuk terus bertahan dalam arena politik untuk membuktikan keinginan kepada sebuah politik yang berintegriti itu boleh direalisasikan. Rakyat percaya kepakaran dan pengalaman dimiliki Datuk Seri Anwar akan dimanfaatkan sepenuhnya untuk memacu kerajaan perpaduan dalam memperjuangkan kepentingan rakyat. Pada masa sama, mengembalikan kegemilangan Malaysia di mata dunia. Saya berharap dia dapat memulihkan ekonomi negara kita yang sekarang ni agak kritikal juga kan. So dengan kepribadian dia, kefahaman dia, apa tu ideologi dia tu kan, mungkin dia akan membawa satu perubahan yang lebih positif untuk rakyat Malaysia. Sebagai Menteri Kewangan sebelum ni, saya rasa beliau boleh melakukan yang terbaik dengan ada sokongan daripada semua bangsa di Malaysia ni. InsyaAllah ekonomi Malaysia akan kembali pulih seperti sedia kala. Beliau seorang yang sangat committed dalam melakukan suatu perkara, especially berkaitan dengan ekonomi dan juga pentadbiran negara lah. Dari segi kepribadian beliau, beliau bukan seorang yang sangat-sangat hebat, sangat hebat dalam pertuturan dan juga dari segi pendidikan. Nur Zuhairah Muhammad Zamri, RTM.